Okay, so is everyone ready? Assalamualaikum and good morning, everyone. This is class 16P, am I right? Oh, sunyi je. You can unmute your audio and respond to me from time to time, okay? So why don't some of you try to unmute audio and then say hi? Okay, it's a raise hand. A raise hand is also a good way to respond. Hi, madam. Hi. Hi, madam. Hi. Okay, this is good. All right, so I hope you all know how to use the interface lah eh. Kalau nak bercakap, you can just unmute your audio. Alah, tunjuklah muka masing-masing. Siapa je yang saya nampak ni? I can see a cat, Muhammad Yusof. Okay, I can see Kevin. Yusof nampak dah. Akil Faris, hi. Nafis Afifi. Oh no, your virtual background is not working out. Background awak tu, awak punya dinding kena clear baru virtual tu jadi. Siapa lagi? Alah, semua malu-malu ni. Okay, so let's start the class, alright. Sekejap, ada chat. Saya pun tak dengar juga. Kenapa awak tak dengar? Awak dah connect to computer audio tak tadi masa mula-mula buka tu? Alah, macam mana dia nak dengar? Ayah. Semua dengar tak? Ha? Dengar, Miss. Okay, dah tak ada masalah eh? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hari ni hari apa? Hari Khamis. Okay. Hari Khamis kita bertemu dalam virtual classroom yang pertama untuk 16P. So, yay. Apa saya cakap tadi, tiba-tiba lupa pula. Hari ni kita ada masa sampai 11.50 sahaja sebab lepas tu saya ada another class. So, kena go fast lah. You all kena be very participative. Kalau saya laju sangat, terus cepat-cepat unmute dan cakap Miss laju sangat. Macam tu, Miss tolong slow sikit ke? So I really need your participation lah. Kalau tak memang saya akan shock sendiri cakap sorang-sorang ni. Sekarang ni pun saya tengok slide, saya nampak slide saja saya bercakap sorang-sorang. Tapi dekat tepi ni saya boleh nampak lah you all punya video sorang-sorang. Sebab tu saya minta share video, tak adalah saya rasa kesunyian. Okay, saya nampak Nafis Afifi, Kevin, Akhil Faris, Darshwini. And then, saya nampak kucing lagi. Okay, kita start eh. Can you all see my slide on the Zoom right now? Yes, Miss, boleh nampak. Okay, thank you. Oh, Kak Razi pun ada. Okay, saya nampak awak kat situ. Okay, so Alhamdulillah, saya harap semua orang sihat. Let's just keep the intro, let's just keep the bertanya khabar semua because we don't have much time. Alright, kita teruskan eh. So my first agenda today is to talk about some new norms in this PKP apa, time duration lah kan. I'm sure that you all pun dah familiar juga dengan new norms ni. Apa nama, eh kejap, sorry. Yes, dalam kalam, Dr. Kunaim ada upload e-guideline for learning. So I expect that everyone has taken, has go and look at it. Tapi saya nak elaborate sikit lah apa yang dalam e-guideline tu kan, e-learning guideline. First, tentang kita punya class day. Kalau seminggu kita ada 3 kali perjumpaan sebelum ni, Isnin, Selasa, Khamis, right? So for starting from this week, Isnin, Selasa, you all kena watch videos at your own convenient time. Bila-bila masa yang you all rasa selesa dan sesuai. Yang ni memang saya tak expect lah sebenarnya. Saya tak expect from 11 to 12, semua orang tengok video tak. Tapi kalau siapa yang boleh follow, that is good. Siapa yang tak boleh,
find your own time to watch the videos. And every week ada allocation chapter mana nak cover. So please selalu kena rujuk teaching plan yang kita dah share tu kan. And then for example this week sepatutnya you all kena cover chapter 2.6 sampai chapter 3.2. Okay, itu video yang you all kena tengok dalam minggu ni lah. Tapi saya tahu, saya maklum disebabkan oleh test dan semua orang pun macam baru come back from the holiday kan. So maybe ramai yang baru nak revision untuk test. So I do understand if you tak habis lagi tengok semua video ni lah. Okay. Tapi by right, dua hari ni tengok video. Hari Khamis adalah hari yang saya akan bincangkan tentang video-video yang you all dah tengok tu. Itu kita punya plan untuk sepanjang semester ni. Hari Khamis, saya dah tak ajar balik apa yang diterangkan dalam video, tapi more to like Q&A session with you all. Kalau you all tak faham from the video, then we can discuss in the virtual class. Okay? Ataupun kalau tak ada soalan, then kita try exercise and tutorial questions. Macam tu. Okay, clear ke? Boleh tu, boleh angguk siapa yang tunjuk video tu, boleh angguk? Okay, I can see you. Thank you. Lepas tu, apa ya saya nak cakap? Tapi, I do understand that for this 2 weeks, I think minggu ni dan minggu depan, maybe you all tak sempat cover all the videos. Okay, so I do understand that. So untuk virtual class hari ni, kita hanya akan cover sampai 2.7 sahaja. And then virtual class next week, kita akan cuba cover sampai 3.2 or 3.3, macam tu lah. Tapi selepas ni memang expectation saya, kita ikut teaching plan tu. Okay, setiap kali virtual class adalah untuk cover semua video-video untuk minggu tu. Starting from sekarang week 6, week 7. Kalau week 8 tu memang virtual class cover habis semua topik untuk sampai week 8. Macam tu eh. So untuk week 6 dengan 7 saya bagi kelonggaran untuk you all tengok video ikut susunan masa sendiri. And then by week 8 kita kena back on track. InsyaAllah. Okay, saya bagi masa untuk you all preparation for test. Okay, itu pasal classroom. Next, tentang new norm. The next new norm is about your assessment. Now, kalau quiz, biasanya setengah jam saya akan bagi masa dalam kelas. 30 minit, 30 minit eh. So, memandangkan you all adalah online assessment. So, we will give you release time. Release time is the time that I need to release the question to you. So I will give you 15 minutes earlier. 15 minutes before. Okay, sebab untuk you upload, untuk you kalau siapa yang nak print tu boleh print sebelum start the quiz time. And then habis quiz, so dah start 15 minit and then start waktu quiz setengah jam. And then ada submission time which is also 15 minutes. So sebenarnya kita dah bagi pertambahan masa 1 jam untuk you all jawab quiz. Katakanlah quiz pukul 8. So 9.45 saya dah release quiz. Okay. So siapa yang internet dia laju, dia boleh terus start 9.45 tu. Siapa yang slow, saya harap by 8.45 quiz pukul 9, saya release 8.45. Saya harap by pukul 9 tu semua orang dah boleh tengok quiz question kan. And then saya expect by 9.30 semua orang dah habis jawab soalan dan mula ambil gambar, convert to PDF dan submit dekat saya by 9.45. Macam tu. So that's how it works lah. So by right, you all punya quiz tu adalah daripada 8.45 sehingga 9.45. Siapa yang internet laju, dia untung sebab dia ada banyak masa. Siapa yang internet slow tu, kita boleh cuba consider lagi. Macam tu. Same goes for your test. Sama juga. 15 minutes earlier release and then 15 minutes after for submission. Sebab tu saya buat mock submission tu. Dalam mock submission, malam ni you all akan nampak, akan keluar satu section dalam classwork Google Classroom tu untuk mock submission. Saya dah buat, saya dah setting dah. Sekarang you all tak boleh view lagi. Nanti malam you all boleh view. Okay? So siapa yang free malam ni boleh try. Apa yang saya expect ialah 10.30 malam ni baru you all start ambil gambar, baru you all start scan dan submit. So that 15 minutes adalah proses untuk you all scan, ambil gambar dan convert to PDF dan submit untuk saya. So kita, you all observe sendiri how long does it take for you to do it. Okay, kalau 15 minutes is not enough, then
I should do something lah, we should do something lah, we should discuss macam tu. Okay, so kiranya you punya test ni asalnya daripada 2 jam, sekarang dah jadi 2 jam setengah. Macam tu. So siapa internet lagi dia untung, dia ada setengah jam lebih untuk buat soalan. Macam tu. Okay, assignment part 2, you all akan boleh start buat selepas saya habis cover chapter 3. Lepas tu baru boleh buat. And then assignment due date macam dalam teaching plan lah, nanti you all tengok balik eh. So submission assignment saya rasa tak ada masalah sebab dia cuma due date, dia tak ada restriction 15 minutes ke 2 hours ke macam tu. Okay, so no problem. Itu tentang e-learning guideline on assessment. Any question? Tak ada? Okay, Akhil cakap tak ada. Hanif Hamidi, okay? Madam nak tanya. Ya. Yeah. Okay. Tanya. Tak ada, okay semua. Tak ada soalan nak tanya. Okay. Madam? Ya? Yeah? Silakan. Allah, tersekatlah video dia. Madam nak tanya? Ya, yeah, boleh tanya. Madam, saya nak tanya Madam. Madam, untuk yang assignment lepas habis chapter 3 tu, kami boleh meeting. Madam, suara awak stuck. Madam, suara sekat. Chapter 3 punya meeting dengan Madam ke? Lepas habis chapter. Okay, kita tunggu dia type soalan dia eh. Mana? Okay, tak apa. Nanti bila dia dah type soalan, saya bacalah eh. Okay, selain di student tadi, ada yang lain nak tanya soalan? Tak ada, saya proceed. Kalau nak tanya pasal soalan. Soalan? Soalan apa tu yang pasal video 2.7 tu? Okay, kita pergi second agenda eh. Tak, bagi saya habis agenda satu dulu. Okay, boleh. Alright, so second nak cakap tentang time management. Time management basically yang saya cakap tadi lah. You are flexible to decide bila nak watch video, flexible to decide bila nak habis chapter mana. Tapi yang saya pasti setiap virtual classroom saya akan discuss chapter yang sepatutnya minggu tu. Okay, so kalau you belum habis dan you tengok you join virtual classroom, maybe you akan blur sikit. Itu je lah. Okay, so kalau tak habis tengok video, tidak bermaksud tak boleh join virtual classroom. Hey, siapa conteng ni? Saya lah tu. Okay, so next is self-accountability. Now, speaking of which, saya rasa dalam kalam you all perasan. Sekejap, ada orang conteng saya punya slide ke? Jangan annotate eh. Sekejap. Betul saya nampak ada orang conteng slide. Okay, dalam kalam ada Dr. Kunaim uploadkan declaration form, iaitu wajib untuk semua orang isi. Okay, saya akan, malam ni saya akan prepare satu slot dalam Google Classroom untuk you all submit declaration form. Siapa yang tak submit declaration form, saya tak akan terima dia punya assessment. Okay, itu macam MOU antara you dengan I yang you takkan discuss dengan kawan during assessment, quiz and test, and you takkan open book during quiz and test. That is our MOU. You are accountable for your own doing lah. Okay, so dari segi on paper, saya perlukan declaration form tu. Tapi dari segi real life, it's really on you. Sebab saya tak boleh control apa yang you buat kat rumah. So it's up to you what you want to do with your life. But I really hope that kita semua jaga integriti masing-masing lah. Okay.
Itu tentang declaration form. You, siapa ada printer boleh print and then boleh sign, boleh ambil gambar ataupun scan. Kalau printer dia boleh scan, save PDF, submit dalam Google Classroom. Siapa yang tak ada printer, mungkin you ada tablet, you boleh sign atas device tu, okay, on the screen. Ataupun kalau you tak ada tablet, you tak ada printer, you kena pergi Google PDF, ada signature, ada features signature. Okay, so go find out macam mana nak create signature dalam PDF, then you boleh letak you punya digital signature tu dalam form yang saya akan share dalam Google Classroom tu, dalam declaration form tu. Okay, faham ke semua? Faham eh? Okay, itu declaration form. So, Alhamdulillah, so now we can move on to the next agenda, which is chapter 2.6 and chapter 2.7. Alright. Okay, saya dah nampak dah soalan Ezra ni. Kalau lepas habis chapter 3 tu, boleh ada meeting dengan madam untuk assignment? Untuk assignment? Boleh ada meeting dengan saya untuk assignment? You all boleh create, boleh request extra virtual class dengan saya. Kalau untuk test, you all rasa macam tak cukup, you all nak buat virtual class dengan saya, boleh set time, saya insyaAllah saya boleh on je. Okay. Okay kot menjawab soalan kot. Alright. Chapter 2.6 and chapter 2.7, hari ni nak cover benda dua ni sahaja. Kalau boleh by 11:30 saya nak masuk revision untuk test. Okay. Chapter 2.6. Siapa ada soalan? Sila utarakan sekarang. Oh, sebelum tu, apa kata you all komen dekat section chat ni? Mana yang dah cover? Mana yang dah tengok video? Kalau belum, cakap belum. Kalau 2.6, type 2.6 sahaja, cuba type dekat chat. Saya nak tengok sikit. Dua-dua dah, Amirul dah view semua. Okay. Okay, belum, tak apa Hanif. Lepas ni awak pulun eh. Aminuddin belum. Iswari 2.6 sahaja, Ezuddin belum. Ezuddin ni sibuk study test lah ni. Okay, lagi yang lain belum. Oh, ramai yang belum eh. Nak buka kalam lagi, ha? Banyak test. Okay, so saya nampak ramai yang belum eh. Alright. Siapa yang dah ada soalan? Saya bagi 10 saat. Siapa yang dah tengok tu ada soalan tak nak tanya? Tak ada. Madam nak tanya pasal mock tu apa? Kavin, mock submission. Submission main-main. Saya ada cakap dalam WhatsApp group. So nanti awak baca balik eh WhatsApp group. Okay. Okay, kalau macam tu saya nak highlight apa yang saya rasa semua orang perlu tahu tentang chapter 2.6. Okay, sebab ramai yang belum tengok tapi saya nak cover hari ni juga. Alright, so chapter 2.6 adalah berkenaan dengan boleh tengok dekat sini, dekat tepi, dekat saya punya slide ni eh. Population variance and standard deviation. Confidence interval for population variance and standard deviation. Okay, I hope you all still ingat lah eh apa itu confidence interval. Ia adalah apa yang kita boleh gunakan untuk estimate population parameter. Okay, population parameter iaitu nak estimate mu, nak estimate pi, nak estimate sigma. Semua kita guna confidence interval. Confidence interval ada A, ada B. Ada lower limit dan ada upper limit. Okay, you all ingat lagi tak masa kita buat chapter 2.2, 2.3, 2.4 confidence interval for mu, confidence interval for pi, semua-semua tu kan. Dalam setiap A dengan B ni, lower dengan upper limit ni ada critical value. Ingat lagi tak critical value? Kalau dulu yang Z alpha over 2, T alpha over 2V, ha, ini critical value. Okay. So for the previous chapters, kita duk main dengan dua critical value ni lah. But for chapter 2.6, your critical value comes from the chi-square distribution table.
Alright, siapa yang ada buku sekarang boleh buka table 6, buku formula. Okay, siapa yang ada buku formula boleh tengok table 6. Page berapa tu? I think 38-39. Yes. Page 38 and page 39. So page 38 and 39. So this is the table to use kalau you menggunakan formula chapter 2.6. Right? Kalau you nak estimate population variance atau population standard deviation. So saya just nak tunjukkan you all formula bagi siapa yang belum tengok lagi video. So this is the formula untuk A for the lower limit alpha over 2V, upper limit sama juga, tapi critical value dia sudah berubah. Okay, I nak highlight kat sini ni. For chapter 2.6, you kena cari two different critical values. Untuk lower limit lain, untuk upper limit juga lain. Formula dia lain-lain. Yang ni alpha over 2, yang sebelah sini 1 minus alpha over 2. Let me give you a situation lah. Katakanlah kita nak cari 90% confidence interval for variance. Okay. And let's say the sample size here is, let's just take maybe 12 kot. Okay. Gunakan table 6 ni, siapa yang ada buku, cuba you all cari dekat saya. Apakah critical value untuk lower limit? Yang ni. Chi square alpha over 2V. Ingat lagi tak alpha? So 90% maksudnya alpha sama dengan 0.1. So kalau alpha bahagi 2, chi square 0.05. V apa? V sama dengan N minus 1. So jadi 11. Okay, cari value ni dalam table. Siapa yang dah jumpa boleh unmute dan cakap. 26.7568. Kuat sikit. 26.7568. Macam salah je. Ya. Yeah. Muka surat. 16.6751. Okay, Fakrul Ghazi, cuba tengok balik lah. Okay. Dapat. Okay, siapa yang dah dapat tu boleh try untuk lower limit pula. Okay, untuk lower limit pula. Akan jadi 1 tolak 0.05, 0.95. Okay. Okay, so inilah critical value yang you akan guna untuk masuk dalam formula kita kat sini ni. Okay, so 19.6751 masuk dekat sini. 4.5748 masuk dekat sini. Okay everyone? Okay. Okay, saya bagi. Nanti this is recorded session. Saya akan share lah video recording tu ya. Okay, saya bagi masa sikit. Kalau ada yang nak mencatat juga, saya bagi masa sikit.
Okay, so insyaAllah siapa yang belum tengok video, make sure catatan ni simpan eh. Nanti you all akan guna balik. Right, next is chapter 2.7 yang saya rasa majoriti tak tengok lagi. Tapi saya nak ajar kat sini ke ajar nanti lah. Memandangkan ramai yang tak tengok lagi chapter 2.7 ni, saya rasa saya skip kot untuk hari ni, boleh ke? Boleh. Keputusan di tangan madam. Baiklah. Okay, so kita move on to the third agenda. Untuk test. Revision untuk test. Ada yang tanya saya soalan? Okay. Ini daripada section lain tapi saya share juga dengan section 16 ini. You all boleh dengar clear tak suara saya? Ada orang masih rumput. Clear. Okay, good. Alhamdulillah. Apakah perbezaan antara descriptive statistic and inferential statistic? Okay. Saya tahu kalau you all buat latihan, you all akan rasa sedikit confused. Dan saya pun tak nak terang panjang lebar sangat. Cumanya at least you all kena tahu yang proses ini, these five processes adalah the descriptive statistics. Kalau you perasan, ini semua chapter 1. Data collection, organization, classification, summarization, presentation. Ini semua adalah chapter 1. Dan yes, memang dalam chapter 1, ia adalah descriptive statistic. Kemudian you all masuk chapter 2. Chapter 2, kita dah mula menggunakan sample information untuk buat conclusion for population. Betul tak? So this is inferential statistic. So chapter 2 onwards adalah inferential statistics. Alright, so at least benda ni you all kena tahu. Apakah proses under descriptive statistics, apakah proses under inferential statistics. Okay, insyaAllah itulah yang saya nak terangkan tentang descriptive and inferential statistics. Okay. Next, ada yang tanya perbezaan antara stratified sampling and cluster sampling. Right. Stratified sampling, I go through sekali lagi dengan you all eh. Stratified sampling dengan cluster sampling, kedua-duanya adalah probability sampling. I hope you all still remember what is probability sampling. Ia adalah sampling method yang you boleh apply if and only if you ada access to the whole population. Macam tu. Okay, so let's say now population adalah UMP student. Okay, in stratified sampling, step number one is you kena divide your population into any relevant or significant groups. So maybe I boleh divide ikut fakulti, team, FKEE, saya tak ingat nama yang baru eh, so saya guna yang lama je. FKP, FKM, apa lagi ada FUKASA, sekarang pun dah ada PSM, apa lagi FCOM and so on lah eh. Okay, lepas you divide into group ni, apa next step yang you kena buat? Okay, the next step is you kena select sample from each group. Okay, using either random sampling ataupun systematic. Okay, so how do you do it? Okay, katakanlah daripada each group ni, you nak select a sample of 10 from each group. So let's say FCOM ada 100 students. Okay, kalau you nak buat secara random, apa you buat? You gunalah random number generator. You generate 10 numbers out of this 100. So the 10 student yang belong to the 10 numbers akan jadi you punya sample. Atau so random sampling is mudah kan? I think you all boleh ingat macam mana buat random sampling. Systematic, kalau ada 100 orang, so you kira, you calculate the value of K, which is the whole size bahagi dengan sample yang you nak, which is 10. So dapat 10.
Next, daripada 1 hingga 10, you pick one number. So let's say I pick number 4. So student number 4 will be your sample. Followed by student 14, student 24 until habis. Okay. The next faculty pun you akan implement benda yang sama juga. Benda yang sama juga, benda yang sama juga. Macam itulah. So you will have participant from all faculty. So this is stratified sampling. Whereas in cluster sampling, sama juga. First, you kena divide your population into groups. Okay. Maybe you ada group 1, you ada group 2, ikut any based on whatever category yang significant for your study. Okay. Maybe I'll just sketch a few here. The 8 group katakan. Right. Second step, you kena select clusters. Either using random ataupun systematic. So let's say you nak select 2 je cluster. So you can randomly select any 2 clusters from here. And everyone in the cluster becomes your sample. Macam tu. Okay. Ataupun you nak select guna systematic. So K sama dengan 8 bahagi 2. Sebab ada 8 cluster. So dapat 4. Okay. So from number 1 until number 4, pick a number. Let's say I pick number 2. And so cluster 2 will be my sample. And then tambah 4 jadi 6. And cluster 6 will be my sample. So every students, every subject in cluster 2 and every subject in cluster 6 will become your sample. Itu perbezaan stratified sampling and cluster sampling. Ha. Any question? Sambil you all tengah mencatat tu, saya tengah tengok muka seorang-seorang. Miss, kalau maknanya kalau dalam cluster 2 tu ada dalam 10 sampel, kita ambil 10 sekali lah. Kalau dalam cluster tu ada 10 subjek, 10 participant, so 10 student semua masuk dalam you punya sampel, dalam you punya study. Okay, okay, faham. Okay, Ezran tanya, Madam, if stratified sampling, it means from every group, each sample, right? Yes, you will have a participant from each group in stratified sampling. Tapi kalau dalam, apa nama, cluster sampling, tidak semua group terlibat. Tidak semua cluster yang terlibat. Itu perbezaannya lah antara stratified and cluster sampling. That's it. Okay, berapa dah? Now is 11:32. Oh, tak apa, kita memang dah mula dah kan agenda 3. Ha, so dua soalan ni je yang saya kumpul. What about the rest of you? Do you have any other question pertaining the topics covered in test? Or any question regarding test?
Ada berapa soalan test? Ada, saya tak ingat. Saya sejujurnya, ialah KP lama juga kan? Saya tak ingat berapa soalan test. Sebab saya tak tengok. Tapi jangan risau. It's enough for you to answer within 2 hours. Okay, madam, apa lagi soalan? Ada latihan pasti atau tak, miss? Dalam kalam ada? Madam, if we draw box plot for test, when we send, how madam can check? Cause must follow the skill, right? Apa yang sebab rahsia ni? Test, saya akan upload PDF dalam Kalam pun ada, dalam WhatsApp pun saya akan letak, dalam Google Classroom pun saya akan letak. Ada 3 cara you all boleh menjawab soalan. Okay, pertama, yang paling advance, kalau siapa yang ada tablet, siapa yang ada iPad, boleh terus tulis atas screen. Senang. So dia boleh terus save as PDF and submit kepada saya. So saya boleh marking kat situ. Kedua, kalau you ada printer scanner, you boleh print out the question paper and then tulis atas paper yang you print out tu, kemudian scan, save as PDF, masuk ke dalam Google Classroom. Ketiga, kalau you tak ada semua device tu, you tengok soalan pada komputer, laptop, you jawab atas keping kertas. Okay, please write down the question number properly so that I can understand. Lepas tu, you ambil gambar, convert to PDF, submit dalam Google Classroom. So nanti PDF you all tu saya boleh marking dalam software yang dalam komputer saya. So tak kira lah you jawab box plot ke, you lukis apa ke, semua saya boleh view. Semua saya boleh marking seolah-olah macam biasa. Macam tu. Jawab soalan tak, Ezran? Soalan test semua subjektif ke? Ada yang 4 objektif? Untuk kali ni rasanya ada objektif, tak salah, tapi sikit sangat. Bolehlah nak bagi korang shock kan, jawab objektif 2-3 soalan, bolehlah. Nampak gaya tak ada soalan box plot? Wow, gaya mana awak tengok tu? Okay, ya, madam menjawab soalan. Okay, thank you Ezran. Okay, kita ni ada lagi 13 minit before 11:50. Any other question yang you nak I discuss? Boleh tanya yang pasal 2.7 tak? Boleh lah sebab tak ada yang bertanya tentang yang lain. Apa dia Amirul? Tu yang macam tadi madam yang saya cakap. V2 dia sepatutnya 11 tapi madam ambil V2 dia yang ke tepi. Sepatutnya V2 dia ke bawah. Okey, saya faham maksud Amirul. Okey, semua orang. Untuk test, dah tak ada soalan ke sebelum saya buka 2.7 dan tamatkan session? Tak ada eh? Tak ada nak saya bincang mana-mana soalan untuk test? Ada tapi personal lah. Eh janganlah personal, sini je. Sebab dalam buku. Saya ada buku. Buku kuning. Saya ada dua-dua buku. Saya Akil, jangan seorang. Buku kuning, okay. Muka surat 111. 100? 11. 11? Okay. Apa, nanti saya cuba singkan dengan buku purple. 111 berkenaan one population proportion. Confidence interval one population proportion. Okay. Soalan nombor? Exercise 2.5. Okay, soalan nombor? Okay.
Soalan nombor dua. Saya kira-kira jawapan dia tak dapat. In a random sample of 85 automobile tu. Okay. Kalau buku purple, siapa yang ada buku purple boleh refer exercise 2.4 eh. Siapa yang buku purple, exercise 2.4, question 2. Okay, so Akhil nak curi pasal jawapan belakang. Benar ni, ni lah. Okay, saya tengah tengok eh. Tengah tengok jawapan belakang. Exercise. Takut ada error jawapan belakang tu. Okay, ada A dengan B kan? Mana satu yang tak sama? A. A tak sama. Okay. 2.4. Soalan. Sebab kalau A tak dapat, B pun tak dapat sebab takut P dia salah. Answers to exercise 2.4. Okay, soalan A, jawapan A ialah 0.798. 0.962. Betul tak? Okay. Itu memang jawapan dia. Jawapan awak lain. Jawapan saya lain. Itu saya padam. Okay, kejap kan semua orang. Saya cuba buka saya punya skema. Skema jawapan saya. Chapter 2. Sebabnya mungkin masalah ni bukan Akhil seorang je yang hadapi kan. Untuk yang lain pun sama juga. Sekejap, eh, okay. Saya punya word ni lambat buka. Aduh. Untuk Amirul tadi, tak apa. Astaghfirullahaladzim, that's all. Okay. Do not make reference to Akhil. Yeah. Akhil, berapa nilai P yang Akhil guna? Oh betul lah sebab 0.88 yang do not meet kan? Okay, betul lah tu. Saya punya word baru boleh buka. Exercise 2.4. Bismillah. Ini sampai dah. Okay, saya share dengan you all eh. Jawapan untuk exercise 2.4. Share mana word? This one. Yes. Yang do not meet, lepas tu dia ambil 0.88, critical value dia 2.3263, 2.3263 and sama jawapan seperti yang diberikan. Ha, siapa yang nak snap lah. Nanti boleh try lah. Jawapan yang diberikan dalam buku adalah betul. Okay. Okay eh?
Okay, thank you, Miss. Okay, welcome. Alright, so saya tutup soalan untuk test dekat sini. Saya nak menjawab soalan Amirul. Yang lain yang belum tengok video tak apa, you boleh take note sama macam chapter 2.6 tadi. Eh. Saya nak go on critical value. Okay, kita cuba dulu sekejap. Saya nak share whiteboard sekarang ni. Alright, chapter 2.7 adalah tentang okay, confidence interval for the ratio of population variances. Maksudnya melibatkan dua population. Formula dia lebih kurang macam ni. Siapa yang ada formula book boleh tengok formula book. Sementara saya tulis ni. Okay, so sekali lagi you all perasan tak yang dekat sini apa ada dua critical value yang berbeza. Critical value for lower limit is different compared to the critical value in upper limit. Okay, saya bagi simulasi sekali lagi. Katakanlah kita nak cari again 90% confidence interval. Sample size 1 equal to 7, sample size 2 equal to 4. Okay. Semua orang buka formula table, stats table tu, stats book tu. Kita tengok S distribution which is table 7. Oh, anda. Ya? Yeah? Anda tak kata-kata. Okay, bukan. Dia bukan bercakap dengan saya tu. Okay. Page berapa atau 40 sehingga 55 tak salah saya. Table 7 eh. Okay, itu adalah table 7 for S distribution. Chapter 2.7. Kita try cari untuk apa limit dulu. Untuk apa limit dulu. So F alpha over 2 V 2 V 1. Maka ini akan jadi F 0.05. V 2 maksudnya N 2 minus 1 which is 3. V 1 is N 1 minus 1 which is 6. Okay. Cari. Semua orang tengok dalam buku masing-masing. What is the value here? Siapa dah jumpa boleh unmute and tell me your answer. Okay, you akan ada banyak page kan? Page 40 until page 55. You find the page that has alpha equal to 0.05 written dekat table tu, dekat atas kali tu. Which is page 54 and page 55. Okay. Okay. Lepas tu, macam nak tukar color ni? Tukar color. Saya tukar color jap. Okay. Nombor 3 ni, you all tengok dekat atas. Tak best lah color ni. Nombor 6, you tengok dekat side. Okay. Kan table tu dia ada. Bukan B2 tu yang side ke ni? Satu B2 kan? Contohkan table 1. Ha, so yang dekat atas ni, you cari nombor 3. Dekat tepi ni cari nombor 6. Tapi kalau bukan ikut formula tu, V2 dulu ke Miss? Cari. Tak. V2 yang ni kan, awak jangan pening. Dia cara baca, dia, the first value ni tengok atas. Oh. Ah, okay. Cara baca dia macam tu. You jangan pening dengan yang tulis dalam buku tu. Abaikan. Okay. Okay, so dapat nombor apa dekat tempat ni? 4.7571. Yes. 7571. Nah. Okay, siapa yang faham? Bagus. Yang tak faham, saya bagi masa sikit lagi. Okay, next saya nak buat yang ni pula. Yang tak faham boleh tanya eh.
Okey, boleh saya teruskan? Teruskan eh. Itu untuk upper limit. Bagi critical value lower limit pula, this is the formula in your formula book. 1 minus alpha over 2 dapat apa dekat sini? 1 minus alpha over 2 akan jadi 0.95. Kan? Tapi kalau you all tengok table 7 ni daripada page 40 sampai page 55 ni, you all takkan jumpa alpha 0.95. Okay, dalam buku formula, you all takkan jumpa page yang ada alpha equal to 0.95. Sebab kalau kita provide semua, buku ni akan jadi terlalu tebal. Alright? So, macam mana nak cari nilai untuk 0.95? Nilai ini sama juga dengan 1 per 0.0563. Apa yang jadi kat sini ialah asalnya V2, V1 kan? Iaitu 3 dengan 6. Okay? Asalnya 1 minus alpha over 2. Kita tukar dia jadi daripada 1 minus alpha over 2, tukar dia jadi alpha over 2. Daripada V2, V1, tukar jadi V1, V2. Ini cara nak cari critical value lower limit menggunakan F table. Alright? So, daripada formula dalam buku yang you all nampak ni, you all kena tukar yang ini jadi macam ni. Lepas tu, cari dalam stats table. Sama macam tadi lah. So, nanti you all akan cari dekat atas nombor 6, dekat tepi nombor 3. Cuba. Salah saya pula yang terlepas. 63 kan? 6.1631. 8.9406. Betul tak? 8.9406. Okay. Last. Boleh eh? Maksudnya nanti bila nak guna formula 4.7571 akan masuk dekat sini. Okay. Lepas tu dekat sini akan masuk nilai 1 per 8.89406. Mana nak padam? Okay, bila guna formula nanti, nombor ni yang you akan masukkan dekat tempat critical value ni. So this is for chapter 2.7. Macam mana nak cari critical value menggunakan F table. So ingat pesan saya, nombor pertama yang muncul tengok atas, nombor kedua yang muncul tengok tepi. Sama dekat sini. Nombor pertama yang muncul tengok atas. Nombor kedua yang you nampak tengok dekat tepi. Tak kisahlah dia view 1 ke dia view 2 ke, tak kisah. Yang penting yang pertama tengok atas, yang kedua tengok tepi. Cara baca table. Chapter 2.7. Dah 11.53 dah. Okay, alright. So itu saja untuk hari ini. InsyaAllah I'll see you again next week. Kita akan cuba cover chapter 3.1 and above lah. Kalau boleh habis cover sampai week 7, cantik. Kalau tak sempat, tak apa. Kita carry forward lagi virtual class tu. Alright, so kalau dah tak ada soalan, boleh saya end meeting kat sini? Boleh. Okay, boleh. Thank you all. Eh, sekejap. Jangan leave lagi. Saya nak share link untuk attendance. Allah, baik. Sekejap ya. Saya dah ada lah, saya dah ada. Sekejap ya. Saya stop share. Attendance, sabar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, copy. Alright, deh, I paste. Attendance eh?
Okay, so kalau tak ada apa-apa, kita jumpa lagi minggu depan insyaAllah. Assalamualaikum. Have a good day everyone. Bye. Thank you, Miss. Welcome.